bowling. Fuck.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Wah, bau jeruk ni kelak lecak mau main. Kap lah, nanti. Kap lanjut, kuch main. Mau, canggih mau. Kian. Sama empat sekret kan, kuch main. Buat keluar nak tau kuch. Buat keluar tau. Tu bi mong lah. Kim tau tau tak tak tu tam ni. Kau ni kau ni cek. Mak tu. Kau dah lama tak mahu si bay ni. Kau ni tak mahu. Hei dah, bay tu nak dia. Dan mana tu ni bay tu kau sah. Saya ini memang yang penting.